Alright, so hari ini apa yang kita akan brief, okay, apa yang kita akan tengok adalah saya akan bagi introduction sikit macam mana how non-inverter and inverter aircon works, macam mana ia berfungsi, and then apa key differences, apa perbezaan antara inverter aircon dengan non-inverter, and then macam mana kita nak tahu sama ada aircon jenis apa yang sesuai untuk customer tu. So mungkin customer akan tanya kan, macam mana? So I nak pilih aircon yang jenis macam mana? Nanti kita akan bincangkan. So first kita akan tengok macam mana aircon non-inverter dengan inverter ni bekerja, how it work ke untuk imagine dari segi macam mana. Okey, contoh macam inverter ni cara mereka berfungsi adalah macam kita pergi jogging. Okey, ada certain orang dia keluar pergi jogging, dia lari, cara teknik lari tu dia macam orang kata dia lari je, dia tak ada, dia lari-lari laju, dia tak ada macam maintain space, maintain dia punya pace ke apa, tak ada. Macam dia lari-lari laju and then sampai dekat satu distance yang dia nak tu, dia akan stop. So dia akan continuously switch antara sprinting, antara berlari dengan laju dan juga berehat. So apa akan jadi kalau kita gunakan teknik larian macam tu? Ada tak siapa-siapa NCM kat sini yang rajin pergi jogging, rajin workout? Kalau kita lari terlampau laju kan, tak ada ikut pace yang betul, jadi apa? Penat. Jadi penat, betul. Sebab apa? Sebab kita dah membazirkan kita punya energi. So samalah macam apa tu non-inverter punya aircon. Non-inverter ni dia punya motor, tu dia akan berlari, dia akan run dekat speed yang penuh, full speed. And then bila dia dah achieve dalam bila dia dah achieve the temperature, the desired temperature, dia akan shut off motor tu. Okay? Tapi berbeza dengan inverter ni dia akan maintain steady pace. Okay? Kalau macam kita lari, macam dalam gambar ni kan, dia lari, tapi dia lari yang dia maintain je dia punya pace tu. Dia punya kelajuan tu dia maintain. Okay, and then dia cuma akan buat small adjustment je untuk sesuaikan dia punya larian tu lah. Dia tak akan penat. Sebab apa? Dia bukan macam non-inverter yang lari-lari laju tu. So, untuk inverter, dia punya compressor motor tu dia akan slow down. Bila suhu bilik tu dah dicapai pada tahap yang pengguna nak lah. Okay, dia tak akan stop. Macam inverter, dia dah run, lepas tu dia berhenti. Macam inverter, dia lari dalam pace yang sederhana, and then bila dah achieve desired temperature tu, dia akan slow down. Okay, dia tak akan shut down. So, itu adalah perbezaan non-inverter dengan inverter. So macam tadi lah kita tengok dalam gambar ni pun kita ada dua-dua penat. So dalam gambar ni pun kita ada tengok lah untuk non-inverter berlari kemain beria sangat-sangat, at the end habislah energi dia, terduduk macam tu. Tapi inverter tak ada, dia lari boleh siap nyanyi lagi. Itu adalah perbezaan lah non-inverter dengan inverter system. Okay, so selain daripada itu, kita tengok apa lagi dia punya key differences between inverter and non-inverter. So, untuk inverter, first perbezaan dia adalah dari segi teknologi lah. Ini obviously kita tahu yang berbeza dari segi teknologi. So, untuk non-inverter ni memang dah lama ada dekat dalam market. So, mostly memang ramai orang menggunakan non-inverter lah, aircon dekat rumah. Okay, tapi inverter ni dia adalah satu sistem yang agak baru, yang latest. Okay, and then teknologi ni adalah teknologi yang sangat efisien. And then ada dekat dalam kita punya
kita punya market sekarang lah. So perbezaan antara teknologi bukan inverter dengan inverter ni adalah dari segi, kita boleh tengok daripada segi penggunaan elektrik. So inverter ni inverter ni kita gunakan untuk kita kawal kelajuan motor kompresor tu. So bila kita dapat kawal motor kompresor tu, kita dapat mengawal suhu jugalah. Okay. And then berbeza dengan non-inverter, saya rasa semua orang tahu macam non-inverter ni dia menggunakan tenaga elektrik yang lebih sikit berbanding daripada inverter. So kenapa macam tu? Sebab teknologi yang digunakan berbeza lah. Okay. And then seterusnya dari segi kecekapan tenaga, energy efficiency. So kita boleh tengok balik contoh yang jogging tadi tu, yang berlari. Inverter ni dia lagi jimat tenaga. Sebab apa? Sebab dia tak menggunakan full power untuk dia running the motor. Okay, so difference with the non-inverter, kita tak boleh control pun dia punya compressor tu. Dia boleh switch on dan switch off anytime untuk maintain temperature. So disebabkan kita tak boleh control compressor tu, aircon non-inverter dia akan running in full capacity, ataupun dia akan shutdown terus bila dia dah achieve desired temperature yang diperlukan lah. Okay. So itu adalah perbezaan dari segi energy efficiency pula. Seterusnya perbezaan yang ketiga adalah dari segi bunyi, noise. Okay. So untuk for non-inverter aircon, they usually dia agak bising lah. Okay. Sebab apa? Sebab dia memerlukan tenaga yang banyak untuk run the motors yang terdapat dekat dalam aircon. Macam kita kan berlari, lepas tu nanti at the end macam mengah lah, berbunyi lah kan. Kita punya nafas pun laju. So dia akan bising dekat situ. Tapi berbeza dengan inverter. Inverter ni macam tadi, macam tadi yang saya bagi contoh dia berlari, berjogging tu kan. So bila dia lari dalam pace yang sederhana, so dia dapat kontrol dia punya pernafasan semua. So dia tak akan bising lah. You lari tak akan termengah-mengah. So sama dengan inverter aircon, dia kurang menggunakan tenaga. So dia akan operate dia akan operate lagi senyap daripada non-inverter. Sebab dia menggunakan tenaga yang sedikit. And then ni yang paling obvious lah, ni rasanya semua orang pun tahu lah apa tu dia punya perbezaan non-inverter and inverter ni adalah dari segi cost. Okay, cost untuk non-inverter ni lebih rendah daripada inverter. Kenapa? Sebab untuk aircon inverter dia memerlukan extra teknologi. Okay, bukan? Sebab inverter ni dia adalah teknologi yang lain daripada non-inverter. So bila dia ada extra teknologi digunakan, so kita memerlukan skills dan juga proses untuk pemasangan tu pun difference compare to non-inverter aircon. So kalau non-inverter ni dia lebih murah sebab dia punya installation charges, spare part dengan service tu more affordable lah. Dia senang, dia punya pemasangan tu tak complicated like inverter aircon. And then last, sorry, ya? Faham. Faham ya, kan ada soalan. Okay, thank you. Alright, so kita teruskan. And then last sekali, differences, perbezaan antara inverter dan non-inverter aircon ni adalah dari segi dia punya performance. So performance ni macam mana? Untuk non-inverter, okay, untuk non-inverter ni kita tak boleh control dia punya speed. Macam tadi kan saya bagi, kita imagine lagi pasal berlari tu. Kalau NCM brief topik ni dengan you all punya NE, NM nanti, just minta mereka gunakan, orang kata gunakan imagination yang orang berlari tu, orang berjogging tu. So untuk non-inverter kita tak boleh control speed dia. Dia akan berlari je dekat full speed. Okay, either run,
This untuk non-inverter, either they run at full speed or they stop terus. Dia akan shut down terus dia punya motor. Okay? So sebab itu dia menggunakan tenaga elektrik yang banyak. Tapi untuk inverter aircon, they can control their speed. For example, when you switch on the speed, maybe bila you switch on aircon, kan dia baru nak sejukkan bilik tu, maybe dia akan run dekat level 5. And then after they achieve the desired temperature, the room temperature tu, dia akan low down the motors. Mungkin dia akan low down pergi level 3 macam tu. Dia takkan stop terus. Sebab bila you stop and then you nak sejukkan balik, dia akan menggunakan tenaga yang lebih banyak. Okay. Alright, so jadi kita tengok pula which one suits me. Aircon jenis apa yang bersesuaian dengan customer tu. So untuk non-inverter ni dia sangatlah suitable, sangatlah sesuai for customer yang only runs aircon for a short period of time. Mereka cuma menggunakan aircon ni untuk jangka masa yang sekejap. Okay, and then and then customer tu dia nak letak aircon dia tu, dia nak letakkan aircon dia tu dekat tempat yang jarang digunakan. Seperti contoh dekat guest room. Okay, guest room kan jarang. Selalunya orang buat guest room ni untuk bila ada orang datang baru you akan gunakan bilik tu kan. So sangat seldomly people using the aircon lah in that room. Okay, and then non-inverter aircon ni pun sesuai untuk customer yang ada budget yang agak rendah lah untuk mencari aircon. So dia cari aircon yang lebih affordable masa initial setup tu. So berbeza dengan inverter. Inverter ni harga dia selalunya mahal sikit, berbeza sikit daripada non-inverter. So siapa yang sesuai untuk customer yang memang selalu menggunakan aircon untuk jangka masa yang lama. Okay, so dia akan buka je aircon dia tu. So usually guna dekat mana? Orang selalu akan gunakan inverter aircon ni dekat master bedroom. Macam non-inverter ni sometimes orang pakai dekat ruang tamu. Okay, kat living hall macam tu sebab dia jarang buka. Macam, and then dia buka pun tak lama. Tapi untuk inverter ni selalunya pasang dekat master bedroom. Sebab apa? Sebab kita nak guna lama lah. Macam nak tidur tu kan, lama you nak pasang. And then for those customer yang prioritize the long term saving. Sebab apa tadi? Bila kita tengok inverter ni dia menang dekat energy efficiency juga. So bila dia dapat, dia menggunakan tenaga yang kurang, so dia punya electricity bill tu pun akan boleh jimat lah compare daripada non-inverter. Okay, so itu sahaja untuk topik inverter versus non-inverter. Dia